macam circle sama je. Saiful Pepe RFID Melayu ni. Orang semua kat dalam rumah tu. This is a lot of blood. Just hang on, you'll be okay. Head to the same door now. You're nearly done. Kena aku punya cluster. Revivekan member dia. Menang. Dik. Aduh, reload lah. Tadi saya hegel. Aduh. Dah dua kali. Aku juga terbakar-bakar ada. On fire. On fire. Dan lebat. Kena lebat tu. Kena lebat. Money back. Wah, dah terbakar. Ini kena save. Kena save ke? Okay, aku nampak dia. Oh,
good. Ada sniper kat atas tu. Jap. Tuh. Mana mamat tu? Bodoh kat hujung tu lah. Bodoh tu. Belakang. Okay, tu. Ada. Contract failed. You're out of time. Dah ambil loadak tu. What the hell is going on? Where are they? Some of your team is still outside the safe zone. I'm getting stitched up. Hostile UAV. Palat lah. Alah palatnya. Dropping into the area. What? Eh, diorang. Bawah, bawah, bawah. Nah, cantik ah. Cantik ah. Ini ganas ah. Power setting.
full Panzer Dragon. Full Commander. Ah, oh, betul. Safe. Yes. Safe. Tadi last game kau, Ezo? Yang Panzer Dragon ni 4 eh.